Betul tak betul? Jadi habis. Jadi habis. Betul tu second. Second quick and goal. So scan. Mana Akil tadi Akil? Akil tak jumpa? Jumpa lah. Ada orang buat lagi kaki tu. Saya jumpa orang yang mandu Akil. Jumpa mandu Akil? Jumpa siap. Dia tak heran kenapa semua cari kereta dia. Ini tak adil ni. Semua kau kurang kata. Kau orang dah siap nak cari kat dalam raya tu. Setiap satu kumpulan kita pindah. Satu kumpulan kita pindah. Apa lagi dah YouTube? Okay. Alright. So, menggunakan kertas yang kita bagi. Alright. You akan buat board magic checker. Ikut YouTube ni. Alright. Kemudian dah siap. Beritahu saya. Saya beritahu cara macam mana nak main. Okay, dah siap, nanti panggil saya.